Assalamualaikum dan salam perpaduan Berita Wilayah edisi Sabtu 7 Januari 2023 membawakan laporan terkini seluruh negara. Saya Sahih Samsudin, lintas langsung dari Sabah, Sarawak dan Negeri Sembilan mengisi paparan hari ini. Terus setia sejam sama Berita Wilayah. Felda akan menyalurkan bantuan musim tengkujuh bermula bulan ini hingga Mac depan kepada kira-kira 12,000 peneroka tanaman getah yang layak. Agihan RM800 secara berfasa bagi setiap peneroka melibatkan jumlah keseluruhan RM9.7 juta. ringgit. Jabatan Komunikasi Strategi Felda dalam kenyataan berkata bayaran fasa pertama pada Januari serta kedua bulan depan masing-masing melibatkan nilai RM300 dan fasa ketiga RM200 dibayar pada Mac. Semua bayaran akan dibuat secara terus ke akaun bank peneroka terlibat. Peneroka tanaman getah yang layak terdiri daripada mereka yang menghantar hasil ke pusat mengumpul getah Felda. Selain itu, peneroka yang tiada hasil kerana isu buruh atau serangan penyakit pokok getah dan dalam tempoh tanam semula bersama Felda bantuan diharap dapat meringankan beban peneroka tanaman getah yang terjejas ketika musim tengkujuh serta mencerminkan komitmen FELDA untuk terus memberikan bantuan secara bersasar kepada kategori peneroka yang terkesan. 260 projek pengindahan dan penghijauan bandar Kuala Lumpur telah dikenal pasti. Menurut Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Nga Kor Meng, sebanyak 100 juta ringgit diperuntukkan bagi menjadikan Kuala Lumpur sebagai metropolis antarabangsa. Antara kerja-kerja yang telah dirancang termasuklah menaik taraf dan meningkatkan kebersihan tanah awam, menaik taraf 20 daerah perniagaan di sekitar ibu kota dan tujuh pusat penjaja. Kerja menaik taraf turut melibatkan lorong belakang, mengecat pangsa puri di BKL, memasang lampu LED dan solar, mengindahkan kawasan tarikan pelancong, mewujudkan lebih banyak laluan pejalan kaki serta menambah baik pengangkutan awam. Koming turut memberi jaminan memantau perkara tersebut menerusi lawatan spontan setiap bulan selama 3 jam bermula pukul 8 malam. Lawatan tertumpu di beberapa lokasi strategik pelancongan Kuala Lumpur. Ini pula usaha bagi mengatasi isu kelewatan disebabkan operasi terhad perkhidmatan aerotrain di KLIA. Jelas Menteri Pengangkutan Anthony Loke, perkhidmatan bas sementara akan ditambah. Malah Malaysia Airports Holding Berhad MAHB telah memutuskan untuk menaik taraf sistem dan membeli set aerotrain baru. Bagaimanapun, ia dijangka beroperasi dalam tempoh 24 bulan. Selain bas perantara, antara langkah mitigasi diambil termasuk lebih banyak pesawat wide body seperti A350 dibenarkan parkir di terminal utara tertakluk kekosongan B. Semua staf MAHB dan petugas lapangan terbang di terminal satelit hanya dibenarkan menggunakan bas perantara kecuali kru penerbangan. Lebih ramai kaki tangan juga akan ditempatkan di kawasan tumpuan bagi membantu pergerakan penumpang buat masa ini hanya satu sahaja erotrain beroperasi menghubungkan bangunan terminal utama dan bangunan satelit berikutan satu lagi set berdepan masalah teknikal Polis sudah mengambil keterangan 36 saksi berkaitan kes letupan yang mengorbankan seorang lelaki di hadapan sebuah restoran di Pandan Indah bulan lalu Pemangku Ketua Polis Selangor, Dato' S. Sasikala Devi berkata pihaknya sedang melengkapkan siasatan berhubung kejadian itu dalam masa terdekat. Polis juga telah menyebut rumah suspek di Serdang, Kedah pada Khamis lalu dan merampas beberapa barang dipercayai digunakan sebagai bahan letupan dalam kes berkenaan. Pada 5 hari bulan 1 2023, jam lebih kurang 5 hours sepasukan pihak polis dari Jabatan Siasatan Jenayah Selangor telah membuat pemeriksaan ke atas rumah suspek bertempat di Serdang Kedah dan seterusnya berjaya merampas beberapa barang kes yang dipercayai digunakan sebagai bahan letupan di dalam kejadian ini. Pihak polis juga telah merampas sebuah kenderaan jenis perudua Maiwi yang dipercayai digunakan semasa kejadian. Sehingga kini, pihak polis telah merakam percakapan seramai 36 orang saksi bagi membantu siasatan. Polis percaya penahanan suspek yang juga pasangan suami isteri itu berjaya menyelesaikan kes berkenaan. Semua barang rampasan termasuk mercun bola dan bilah pisau dihantar ke Jabatan Kimia dan Makmal Forensik bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Kegiatan sebuah pertubuhan di dalangi warga asing menjual kad perakuan pelarian pada harga RM500 akhirnya terbongkar selepas digempur menerusi Op Sapu. Sebuah dilakukan di sebuah flat di Jalan Imbi, Bukit Bintang, berjaya merampas peralatan pencetak kad, kad kosong, dokumen selain sijil dengan logo UNHCR. Ketua Pengarah Imigresen, Datuk Seri Khairul Zaimi Daud berkata, pertubuhan haram berkenaan mula aktif sejak 2009 berdasarkan papan iklan di sekitar premis. Mereka memproses permohonan etnik Cina daripada Myanmar ini untuk mendapatkan uh, kad UNSCR jadi uh, Adnet Chin ini akan pergi ke premise ini uh, mengisi barang-barang UNSCR uh, mengemukakan uh, dokumen dan mereka juga akan membuat bayaran berdasarkan kepada buku-buku resit yang diperolehi Hasil siasatan awal mendapati sekitar seribu ahli telah berdaftar dengan pertubuhan haram berkenaan yang memproses permohonan etnik Chin dari Myanmar mendapatkan kad pelarian UNHCR. Seterusnya kita ikuti perkembangan cuaca semasa bersama pegawai MED Malaysia, Muhammad Napizi Mat Napiah. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada petang ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej radar menunjukkan keadaan cuaca hujan lebat dan ribut petir yang berlaku di beberapa kawasan untuk kebanyakan negeri di sekitar semenanjung pada petang ini dan keadaan cuaca ribut petir pada lewat petang ini terutamanya untuk kawasan-kawasan di pedalaman negeri Perak, Pahang, Selangor, Negeri Sembilan dan juga Johor dijangka mampu untuk berterusan sehinggalah ke awal malam nanti. Selain itu, hujan lebat juga masih lagi berterusan untuk kawasan-kawasan di sekitar pantai timur Semenanjung ini sejak awal pagi tadi. Dan dengan itu, Met Malaysia juga masih lagi mengekalkan amaran hujan berterusan kategori waspada untuk beberapa jajahan dan juga daerah di sekitar utara Kelantan dan juga Terengganu bagi sepanjang hari ini. Oleh itu orang ramai di sekitar kawasan-kawasan terbabit khususnya mereka yang berada di kawasan berkedudukan rendah dan juga di kawasan yang kerap banjir dinasihatkan supaya berwaspada dengan keadaan hujan yang berterusan tersebut. Kita lihat tinjauan cuaca bagi negeri Sabah dan Sarawak pula. Bagi negeri Sarawak keadaan cuaca dilihat cerah dan baik untuk kebanyakan bahagian kecuali ribut petir pada ketika ini yang sedang berlaku di sekitar bahagian Kuching dan juga Serian yang dijangka akan beransur reda menjelang awal malam. Untuk negeri Sabah pula, hujan lebat dan ribut petir dilihat berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri berkenaan pada petang ini. Dan keadaan cuaca yang lembab ini terutamanya untuk bahagian-bahagian di sebelah pantai barat negeri Sabah dijangka akan berterusan sehinggalah ke lewat malam nanti. Selain itu, amaran hujan berterusan juga masih lagi dikeluarkan untuk beberapa bahagian di negeri Sabah bermula pada 9 sehinggalah 11 Januari nanti melibatkan bahagian Sandakan, Kudat dan juga beberapa kawasan di sekitar pantai barat negeri berkenaan. Hujan lebat dijangka akan berterusan sepanjang tempoh amaran ini. Oleh itu orang ramai di sekitar kawasan-kawasan berkenaan juga dinasihatkan supaya berwaspada dengan keadaan cuaca sepanjang tempoh tersebut. Dan akhir sekali, amaran angin kencang dan laut bergelora juga masih lagi berkuat kuasa untuk kawasan perairan di sekitar laut China Selatan ini dan keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan perikanan bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Organisasi komersial boleh didakwa jika pegawai atau kaki tangannya memberi dan melakukan rasuah untuk mendapat sesuatu projek. Malah pengurusan syarikat turut boleh didakwa di mahkamah atas kesalahan yang sama. Pesalah akan didakwa di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009 Kesalahan Rasuah oleh Organisasi Komersial. Denda tidak kurang 10 kali nilai suapan atau RM1 juta ringgit mengikut mana yang lebih tinggi atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali. Hentikan penyebaran kandungan berbau hasutan. Dekati kedamaian, pupuk persefahaman dan jauhi perbalahan. Bersama-sama kita memupuk semangat perpaduan. Hindari sebarang tindakan yang boleh mencetuskan provokasi kaum meraihkan hari perayaan di Malaysia bersama-sama dengan mengunjungi antara satu sama lain. Selain mengeratkan silaturahim, masyarakat juga dapat memahami dan menghormati perayaan di Malaysia. Sertai aktiviti kemasyarakatan dan sukan bersama-sama. Dan sebaran mesej positif mengenai kepentingan perpaduan oleh media masa sekiranya terdapat maklumat kandungan sensitif, berbaur agama, bangsa dan institusi diraja atau 3R. Laporkan kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Perkembangan semasa situasi politik di Sabah menjadi fokus negeri di bawah bayu petang ini. Perinciannya bersama Rita Aloysius Malik langsung di Kota Kinabalu. Teruskan Rita. Baik sahih, berikutan kemelut politik di Sabah. Empat parti komponen di bawah gabungan rakyat Sabah GRS terdiri daripada Parti Bersatu Sabah PBS, Parti Solidariti Tanah Air Kusta, Parti Maju Sabah SAPP dan Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu USNO hari ini teguh menyatakan sokongan terhadap kepimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor. Dalam kenyataan bersama empat kepimpinan tertinggi parti komponen tersebut, sepakat pengumuman Barisan Nasional BN Sabah sebelum ini tidak memberi kesan terhadap kedudukan semasa Datu Haji Ji. Ini kerana keabsahan Ketua Menteri ditentukan melalui sokongan majoriti Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN berpandukan kepada Perlembagaan Negeri. Kenyataan dikeluarkan Presiden PBS Datuk Seri Panglima Maxima Songkili, Presiden Star Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, Presiden SAPP Datuk Seri Panglima Yong Tekli dan Presiden Usno Tan Sri Pandikar Amin Mulia turut menyatakan sokongan terhadap kepimpinan Ketua Menteri Tujuh Adun Pakatan Harapan. Mereka terdiri daripada Adun Api Api Datuk Kristina Liu, Adun Tanjung Papat Datuk Pun Fung Ming, Adun Kedamaian Datuk Ewan Benedik, Adun Luyang Pung Jinze, Adun Kapayan Jenny Lasimbang, Adun Likas Tan Lifat dan Adun Inanam Peto Galim. Dalam penyataan bersama, Adun-Adun berkenaan menyatakan fokus utama adalah memastikan matlamat perjuangan membantu rakyat dan mem ...membangun ekonomi serta bersama-sama berusaha untuk memastikan perjuangan Perjanjian Malaysia 1963... ...direalisasikan selaras dengan hasrat yang amat berhormat Perdana Menteri. Sementara itu Presiden Star Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan berkata... ...sokongan penuh diberikan terhadap Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji, Jor, Haji Jinor... ...kerana telah terbukti membawa kemakmuran pembangunan khususnya melalui Pelan Sabah Maju Jaya SMJ. Sudah tentunya kerajaan ini, uh, kerajaan JRS adalah kerajaan yang kita bentuk bersama uh, dan kita mendapatkan mandat daripada rakyat dan uh, kita akan sokong dengan sekuat-kuatnya uh, kerajaan pimpinan uh, Datu Sri Panglima uh, Gigi uh, sebagai Ketua Menteri kerana dia mendapat mandat dan kita perlukan perpaduan di antara semua pemimpin parti politik supaya kita boleh bergerak bersama untuk memajukan Sabah Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan Pesta Tahun Baharu Cina di Padang Bandaran Keningau. Dalam majlis ini, Datuk Jeffrey yang juga timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pertanian dan Perikanan turut menyampaikan sumbangan kepala singa kepada masyarakat Tionghoa daripada Jabatan Ketua Menteri selain dimeriahkan dengan persembahan tarian dan nyanyian. Dalam pada itu, Parti Warisan Sabah Warisan pula menyerahkan sepenuhnya kepada Yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Johar Dato Mahirudin untuk membuat keputusan berhubung kemulut politik yang sedang berlaku ketika ini. Presidennya Datuk Seri Muhammad Syafi Abdal berkata semua pihak perlu mematuhi undang-undang terutama Perlembagaan Negeri Sabah. Dalam sidang media di Kota Kinabalu katanya pihaknya tidak akan mendesak pengerusi gabungan rakyat Sabah GRS Datuk Seri Panglima Haji Jinor untuk meletak jawatan sebagai Ketua Menteri. Sebaliknya keutamaan ketika ini adalah untuk menentukan kedudukan Ketua Menteri dan Kerajaan Negeri berdasarkan undang-undang. Sementara itu, pihak media telah berkumpul di luar Istana Seri Kinabalu sejak pagi tadi bagi mendapatkan gambaran lebih jelas mengenai situasi semasa. Terus saja bersama wartawan Sarit, Sofia Daud. Dia Sofia Baik Rita, uh, untuk perkembangan terkini dari Istana Seri Kinabalu, uh, kenderaan Ketua Menteri Sabah dilihat telah bergerak meninggalkan Istana Seri Kinabalu kira-kira uh, pada pukul 5.12 uh, setelah uh, petang tadi uh, setelah hampir satu jam berada di dalam Istana Seri Kinabalu dan uh, kenderaan Ketua Menteri uh, telah tiba di Istana Seri Kinabalu ini uh, pada 4.22 uh, minit petang tadi. Uh, setakat ini juga tiada Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabah yang lain yang dilihat uh, memasuki Istana Sri Kinabalu. Seperti yang anda lihat, hujan uh, telah pun uh, turun sekarang ini dan itu tidak menghalang kami para pengamal media untuk terus berkumpul dan berada di hadapan Istana Sri Kinabalu. Situasi semasa politik negeri Sabah ini mula mendapat perhatian apabila pengurusi Perhubungan UMNO Sabah yang juga pengurusi Barisan Nasional Sabah, Datuk Seri Panglima Bung Motaradin, mengumumkan untuk menarik balik sokongan terhadap Datuk Seri Panglima Haji Jinor sebagai Ketua Menteri. Rentetan dari itu, Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM yang mempunyai tiga kerusi DUN juga menyatakan pendirian yang sama seperti Barisan Nasional. Namun begitu, dalam masa sama, tujuh adun Parti Pakatan Harapan telah menyatakan sokongan terhadap Datuk Haji Jinor sebagai Ketua Menteri. Jadi saya kira setakat ini sahaja yang dapat saya kongsikan mengenai perkembangan semasa dari Istana Seri Kinabalu. Kita kembali bersama Rita di studio. Silakan. Baik, terima kasih Sofia. Banjir kilat di daerah Ranau dilaporkan pulih sepenuhnya. Dengan perkembangan itu, pusat pemindahan sementara PPS Dewan IPD Ranau ditutup secara rasminya pukul 8 pagi tadi. Menurut kenyataan Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri, PPS berkenaan ditutup selepas 24 penduduk melibatkan 8 keluarga dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing. Mereka merupakan penduduk dari beberapa buah kampung, antaranya Kampung Libang, Kituntul dan Kampung Marakau. PPS Dewan IPD Ranau diaktifkan pada Khamis lalu akibat hujan lebat berterusan sehingga mengakibatkan banjir kilat. Sementara itu, sebuah jambatan di Kampung Mahimboyon yang rosak sebelum ini akibat aliran air sungai deras runtuh sepenuhnya susulan hujan lebat petang semalam. Jambatan tersebut merupakan antara laluan utama penduduk merentasi sungai termasuk ke Sekolah Kebangsaan SK Mahimboyon. Jambatan ini dilaporkan runtuh kira-kira pukul 4 petang semalam. Dalam masa satu minggu dia dua kali berlaku dan ya sangat-sangat memberi kesan. Lah. Saya juga sebagai seorang, salah seorang pegawai daripada BPD terlibat sama tidak dapat balik pada malam tadi kerana banjir ini. Dan begitu juga dengan rekan-rekan uh, rekan -rekan ini terpaksa terperangkap. Jadi uh, apa yang kita harapkan di sini adalah dapat dipercepatkanlah pembinaan jambatan ini. Jam 4 kemarin hujan labat begitu kuat sampai itu jembatan hanyut. Jadi kami terperangkap itu uh, banjir kemarin kami tidak dapat menyeberang sungai. Saramai kami 30 lebih orang. Uh, tidur sampai pagi di sini sering-sering sungai ini. Saya berharap dengan pekerjaan sekarang supaya segera membantulah kami buat jembatan sama kalau ada bantuan macam beras kah gula-gula kopi kah macam tu pun apa-apa pun kami terima saja habis sekarang ini kami susah mau keluar untuk membeli makanan sama apa yang macam bekerja pun susah untuk keluar saya harap dapat membina sebuah jembatan yang secepat secepat mungkin lah habis saya, saya bekerja di sekolah, menjaga sekolah, sekuriti sekolah. Yang waktu pagi-pagi saya melintas sejambatan menggunakan tali menyeberang. Tinjauan RTM di kawasan berkenaan mendapati penduduk kini menggunakan jambatan diperbuat daripada buluh yang dibina oleh penduduk kampung. Baik, sekian perkembangan dari Sabah untuk petang ini. Kembali bersama Sahih. Silakan. Terima kasih Rita. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Rianatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan melawat kampung orang asli Kuala Boh di Cameron Highlands. Al Sultan Abdullah juga berkenan menggunakan sumbangan peribadi kepada 128 ketua keluarga dan kira-kira 200 kanak-kanak di perkampungan itu. Baginda turut bertanya khabar serta menasihati penduduk agar sentiasa menjaga kesihatan diri dan keluarga. Dalam pada itu, Seri Paduka bertitah supaya kerajaan negeri menyediakan perumahan kos rendah dan menyelesaikan masalah liputan internet di kampung berkenaan. Al-Sultan Abdullah turut mencemaduli, bersantap di Ringlet dan melawat sekitar pasar Kie Farm sebelum dijadual berangkat pulang esok. Lapan prospek menerima pes asam pedas dan rendang betawi, resipi air tangan Raja Permaisuri Suri Agong, Tengku Hajah Aziza Aminah Maimunah Iskandaria untuk dikomersial serta dipasarkan. Antara penerima, Resort World Genting, Tanah Aina Resort, Lemang Toki dan Koperasi Jabatan Penjara Malaysia. Pelancaran PES Asam Pedas dan Rendang Betawi tersebut disempurnakan Raja Pemaisri Agung di Penjara Bentong. Produk itu merupakan inspirasi resipi Sri Paduka sendiri yang kemudiannya diajar kepada penghuni penjara. Melalui program pembangunan insan penjara Bentong, 33 penghuni termasuk 5 kaki tangan penjara yang berkebolehan serta mempunyai kreativiti dipilih bagi menghasilkan PES tersebut. Penyediaan PES itu mematuhi standar piawan yang ditetapkan Kementerian Kesihatan dan Halal Jakim. Inisiatif bagi mencegah dan mengawal jangkitan kes demam denggi terus digerakkan. Di Kuantan, hampir sejuta telur nyamuk Aedes aegypti dilepaskan Jabatan Kesihatan Negeri Pahang di dua lokaliti. Lebih 500,000 telur dilepaskan di PPRS Pinggiran Putra dan hampir 300,000 lagi di Taman Impianku sejak Oktober tahun lalu. Exko Pahang, Datuk Muhammad Fakaruddin Muhammad Arif kata, tahun lalu PPRS Pinggiran Putra tidak merekodkan sebarang kes demam denggi selepas pelaksanaan projek berkenaan berbanding enam kes sebelumnya. Manakala Taman Impianku tidak mencatatkan sebarang kes demam denggi. Pelepasan Edis berwol Bakia pertama Negeri Pahang bermula pada 6 Oktober 2022. Sebanyak 14 siri pelepasan telur Aedes berwol Bakia akan dilakukan di setiap lokaliti. Tempoh pelaksanaan projek pelepasan Aedes berwol Bakia ini ialah selama 2 tahun 5 bulan dan dijangka selesai pada bulan Mas 2025. Setakat ini, kadar penetasan nyamuk Aedes bakia di kedua-dua lokaliti berkenaan sangat baik iaitu melebihi 90%. Etika Family Takaful memperuntukkan zakat sebanyak 20.5 juta ringgit sepanjang tahun lalu yang memfokuskan amal jariah dan pembangunan ummah di seluruh negara. Peruntukan berkenaan sebahagiannya diserah kepada Majlis Agama Islam Negeri manakala selebihnya disampaikan secara terus melalui kerjasama dengan pertubuhan bukan kerajaan. Menurut ketua pegawai eksekutifnya, Zafri Abdul Halim, zakat diagihkan dalam pelbagai bentuk termasuk serahan pengangkutan van jenazah atau kepada pusat tahfiz selain membaik pulih infrastruktur masjid atau surau yang amal jariah tak semestinya kita habiskan sebab yang tu kita boleh accumulate the money macam CSR dan zakat every year kita cuba completekan semua dan untuk pergi kepada direct memberi zakat tu uh, yang yang selalunya kita gunakan NGO lah kita bekerjasama lebih kurang sebanyak 12 NGO tapi kita tengok kepada based on the proposal jenis apa bantuan yang apa yang dia orang perlukan Beliau ditemui media pada majlis penyerahan van jenazah dengan kerjasama Islamic Aid Malaysia di Masjid Gelang Mas, Pasir Mas. Nanti dia record video kau marah-marah. Lepas tu dia viral kan. Lepas tu ni nanti orang kata kau ni macam samseng jalanan. Macam mana? Eh, tak boleh, Ba'an. Orang macam ni kalau kita biarkan, menyusahkan orang lain ni. Syuk. Cuba kau bayangkan kalau kau kena tangkap nanti, apa jadi dengan anak bini kau? Ada kau fikir? Eh, takutlah saya, Ba'an kesian tak ada siapa nak tolong anak bini saya kat rumah. Syuk, syuk biarkan. Tugas ni biarkan pihak berkuasa yang jalankan kerja dia kan? Tugas kita kita patuhi undang-undang jalan raya. Kita jangan ikut perangai macam dia. Kalau abang Ain cakap macam tu baiklah. Sikap anda mengubah segalanya. Kawal emosi dan patuhi undang-undang jalan raya. salah guna hak kebebasan bersuara hingga menggugat ketenteraman awam. Juga golongan aslah Mainz mampu keluar daripada kepompong kemiskinan jika ada tekad untuk baiki taraf hidup. Perinciannya langsung bersama Azlina Kamarudin di Negeri Sembilan. Ya, terima kasih. Hak kebebasan bersuara bukan tiket untuk pengguna media sosial menyebarkan berita palsu. Dekan Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan Universiti Sains Islam Malaysia USIM, Profesor Madya Dr. Muhammad Faizal Kasmani berkata, pengguna perlu berhati-hati dalam memberi pendapat di platform itu kerana ia dapat memberi kesan kepada keamanan dan keharmonian negara. Usaha Kementerian Komunikasi dan Digital untuk meneliti semula undang-undang sedia ada bagi memastikan penyedia platform media sosial patuh pada undang-undang disambut baik. Malah penubuhan unit tindakan segera bagi menangani perkara berkenaan harus dilakukan segera. Pada saya perlu ada okay dalam dalam apa tu senario kebebasan uh, bersuara dan kebebasan media itu perlu ada tetapi tidak bermaksud apa tu ia membolehkan seseorang itu mengeluarkan berita-berita bukan sahaja palsu tetapi juga boleh memecah belahkan keamanan negara saya rasa itu memang tidak boleh tolerate sementara itu orang awam yang ditemui berharap sebarang berita palsu perlu ditangani segera bagi memastikan tiada kecelaruan informasi Uh, kalau berita pasal tu saya tak ambil tahu sangat sebab malas nak ikut apa yang orang-orang buat-buat macam selalu viral pasal keburukan-keburukan orang-orang sebab memang pasal media sosial ni sekarang kan zaman viral kan memang tak ambil tahu sangat pun pasal-pasal yang hal buruk-buruk ni saya rasa mereka sepatutnya uh, ada undang-undang macam ni sebab sekarang memang macam berita palsu yang uh, yang agak banyakkan kes-kes macam tipu ke macam dia orang nak minta duit semua macam uh, scam ke macam banyak kan so i rasa undang-undang ni sepatutnya ada lah kat Malaysia so that you know our country can be more peaceful and harmony Anugerah ikon asnaf buat julung kali dianjurkan bagi menghargai kejayaan individu yang terlibat dalam bidang keusahawanan dan meraihkan kejayaan anak-anak asnaf yang berjaya ke Menara Gading. Menurut Setiausaha Majlis Agama Islam Negeri Sembilan, Mains Zainal Said berkata, seramai 893 penerima telah menerima bantuan keusahawanan Mains secara one-off melibatkan peruntukan 1.7 juta ringgit. Ia merupakan bantuan tunai dan keperluan peralatan keusahawanan. Beberapa program disenaraikan termasuk bantuan pendidikan bagi membantu golongan asnaf keluar daripada kepompong kemiskinan dan membantu mereka lebih berdikari menjana pendapatan. Untuk melihat uh, sebahagianlah daripada rakan-rakan mereka yang dulu susah tapi dengan bantuan zakat dengan sokongan ya, dengan kerajinan mereka lah ya, sebab kalau kita bantu pun kalau tak rajin tak jadi juga ya, sebab macam contoh kita dengan program Mabidan tu kita latih ramai ya. tapi yang ini adalah yang bertindak dengan bantuan dan sokongan yang kita latihan yang diberi. dia bertindak dengan sokongan kita Alhamdulillah dia bolehlah mengubah kehidupan dia yang lebih baik Beliau menyatakannya pada program motivasi ikon Asnaf Mains di Seremban. Dalam pada itu, dua usahawan wanita Asnaf yang merupakan ibu tunggal dipilih sebagai ikon Asnaf 2022. Selain berupaya keluar daripada kategori asnaf, mereka menjadi pembayar zakat setelah menyertai program pembangunan keusahawanan Mains di bawah kursus My Bidan. Saya rasa kita ni nak dibantu sampai bila? Sampai bila kita nak dibantu? Nak disogokkan dengan segala duit ke apa kan? Kita nak juga merasa membantu orang lain. Ha, sebab tu saya selalu macam rakan-rakan yang lain. Saya kata sampai bila kita nak duduk dalam asnaf ni? Sebab kalau rasa adalah sikit perasaan malu tu. Ha, kita nak biar kita ni rasa nampak perubahan apa yang orang bantu kita tu. Kita majukan diri kita. Program Mainz ni memang banyak telah membantu saya keluar daripada zaman kesusahan saya lah. Sekarang ni pun anak-anak semua dah besar. Jadi saya ada masa lebih untuk tumpukan kepada karya saya. dari segi khusus, bantuan keuangan. Lepas tu dari segi pemantauan. Mereka akan pantau setiap asnaf yang ikut join program program yang diaturkan tu dia akan pantau. Dari segi pendapatan dari segi aktif tak aktif support daripada ni lah baik teman, memang bagus Semua fasiliti di kawasan luar bandar akan diselenggara dan dibaik pulih secara berkala. Esko Pembangunan Luar Bandar Dato' Ismail Ahmad berkata pihaknya sentiasa memantau mana-mana fasiliti yang memerlukan kerja pembaikan agar dapat memberi fungsi sepenuhnya kepada komuniti Fasiliti sedia ada diberi keutamaan kepada aktiviti sosial dan kemasyarakatan. Kita dah betulkan banyak, kita dah naik taraf dewan-dewan. Kita juga membina yang baru. Contoh-contoh di Korang, kita dah menggunakan dewan yang besar. Ada beberapa tempat lah, saya tak ingat. Tapi di TIN tu boleh dapat figure tu. Kita akan cuba pastikan supaya dewan-dewan ini -dewan digunakan. Digunakan untuk kerja-kerja kemasyarakatan lah. Beliau ditemui pada majlis penyampaian hadiah sempena kempen Jom Bayar Cukai Tanah 2023 di Seremban. Kutipan hasil oleh Pejabat Daerah dan Tanah Seremban tahun lalu mengatasi sasaran RM164 juta ringgit sekaligus menyumbang kepada 38.12% keseluruhan hasil negeri. Sekian paparan dari Negeri Sembilan, kembali ke Angkasa Puri Kota Media. Terima kasih Azlina. Projek pembinaan Kompleks Mahkamah Johor Bahru di Iskandar Puteri yang tergendala sejak lima tahun lalu dijangka diteruskan. Menteri di Jabatan Perdana Datuk Seri Azlina Osman Said menaruh harapan tinggi terhadap rancangan tersebut kerana Johor tidak mempunyai kompleks mahkamah besar yang terletak di daerah pentadbiran. Projek tersebut secara tidak langsung dapat melengkapkan status Iskandar Puteri sebagai pusat pentadbiran negeri Johor. Kos pembinaan kira-kira 300 juta ringgit. Pihaknya akan mengadakan lawatan ke tapak cadangan bersama Menteri Besar Johor dalam masa terdekat. Kita nak tengok kalau kita boleh buat dalam saya dimaklumkan adanya apa ni jumlah tersebut yang boleh kita fokus kepada mahkamah di negeri Johor. Saya bukan saya nak tarik tetapi dalam perbelanjaan bagi undang-undang. Sementara itu, Mahkamah Session dan Majistret Baharu Pengerang di Bandar Penawar, Kota Tinggi sedang dibina dan dijangka siap tahun depan. Beliau menyatakannya pada pelancaran pejabat bergerak Parlimen Pengerang di Bandar Penawar. Ketua jurulatih baharu Johor Darul Ta'zim JDT, Esteban Solari, berazam meneruskan dominasi Harimau Selatan dalam saingan Liga Malaysia, sekaligus membawa pasukan itu ke tahap lebih baik berdasarkan reputasi cemerlang tahun lalu. Bekas pemain kebangsaan Argentina yang meningkat kontrak selama setahun dengan kelab itu berkata, "Beliau bersedia mengulangi pencapaian JDT dan ia menjadi tanggungjawab besar buatnya mengekalkan prestasi tersebut." Meski sedar tugas berat sedang menantinya, beliau optimis dengan kemampuan JDT yang memiliki fasiliti lengkap dan himpunan pemain berkualiti. Ujannya, persediaan akan dilakukan awal bagi membentuk pasukan mantap menjelang sepak mula musim ini. We focus day by day. We go step by step. Of course we have a plan. We have a plan to improve the physical area, we have a plan to improve the, the medical area, we have a plan also to improve, of course, the tactical area. How much they can improve, and we know also there is, a, there is going to be a big competition because everybody wants to beat the JDT. Beliau berkata demikian ketika sesi pengenalan jurulatih baru di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Putri hari ini. Tugas pertamanya adalah menentukan kesebelasan utama yang bakal beraksi pada perlawanan Piala Sumbangsi bulan depan. Negeri Sembilan FC, NSFC dan pengeluar pakaian sukan antarabangsa Kelmi mengumumkan kerjasama bagi tempoh dua tahun bernilai 1.7 juta ringgit. Ketua Pegawai Eksekutif NSFC Salwan Singh berkata syarikat antarabangsa berpengkalan di Sepanyol itu turut diumumkan sebagai rakan teknikal rasmi NSFC bagi skuad Liga Super, Liga Bawah 23, Piala Presiden dan Piala Belia bermula tahun ini. Ujarnya ia bukan sahaja melibatkan penajaan kit pasukan, malah turut memberikan manfaat pemasaran dan komersial kepada kedua-dua belah pihak. Beliau berkata bagi rekaan kit pasukan menjelang musim baru, skuad NSFC mengekalkan warna kuning, merah dan hitam yang sinonim dengan pasukan negeri itu. Sementara itu, pengarah Kelmi Malaysia Louis Fan Chin Wai berkata, NSFC menjadi satu-satunya pasukan di Liga Super yang ditaja Kelmi bermula musim akan datang. Kelmi merupakan penaja rasmi bagi pasukan wanita kebangsaan Filipina, pasukan La Liga RCD Espanyol dan pasukan Liga Bola Sepak Inggeris Watford FC. Fokus dari Bumi Kenyalang, Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak komited membantu orang kurang upaya yang berhasrat berkhidmat dalam kerajaan negeri. Perinciannya langsung bersama Vanessa Mering. Silakan V. Ya, sahi Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti akan memberi surat sokongan kepada orang kurang upaya OKU yang berkelayakan sekiranya mereka berhasrat untuk berkhidmat dalam kerajaan negeri. Karena itu menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah menyarankan kepada Persatuan Persatuan OKU untuk menyenaraikan nama ahli mereka yang mempunyai pendidikan dan kemahiran. Datuk Sri Fatimah memberitahu pihak berkaitan hendaklah memanfaat laluan istimewa ini ke arah memperkasakan hak sama rata dengan masyarakat lain. Beliau memberitahu demikian dalam majlis perasmian buku Understanding Deaf Culture Sorakian di Kuching. Antara lain katanya, ia adalah peluang kepada masyarakat biasa untuk berkomunikasi dengan mereka terutama golongan yang mempunyai bahasa tersendiri iaitu bahasa isyarat. Bahkan di bawah kementeriannya, anak-anak di peringkat taska sedidik telah diperkenalkan dengan bahasa isyarat dalam pengajaran sejak tahun lepas bagi membolehkan mereka berkomunikasi dengan golongan yang mempunyai masalah pendengaran. Dalam pada itu, buku Understanding Deaf Culture Srikan bertujuan memberi kesedaran kepada masyarakat untuk menghapuskan jurang komunikasi dan memahami golongan yang mempunyai masalah pendengaran. Pelbagai bentuk bantuan mula diterima 83 penduduk terjejas kebakaran Blok F Umar Baha di penempatan semula bakun BRS Sungai Asap Belaga bermula semalam. Ini termasuk bantuan tunai daripada Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Murum Kennedy Cukpai Ugon yang berjumlah RM24,900. Bantuan sejumlah RM1,000 kepada 16 ketua isi rumah, RM500 kepada 3 penuntut universiti, RM300 kepada 12 pelajar sekolah menengah dan RM200 kepada 19 murid sekolah rendah yang terlibat. Sementara itu, bantuan peralatan dapur serta makanan kering menerusi Jabatan Kebajikan Masyarakat turut disalurkan. Menyampaikan sumbangan tersebut kepada wakil 16 KIA terlibat, Cupai memaklumkan satu mesyuarat jantan kuasa pengurusan bencana daerah Belaga telah dijalankan bagi membincangkan bantuan-bantuan susulan yang akan disalurkan kepada mangsa terlibat beliau yang berada di Kuching pada masa kejadian bergegas pulang ke Sungai asap pagi semalam bagi melihat sendiri kejadian tersebut. Kerajaan negeri melalui SDMC akan membantu rakyat yang ditimpa bencana kebakaran ini sebanyak untuk mereka membangun kembali rumah mereka bantuan sebanyak ah ribu satu pintu selepas ini selepas semua sudah selesai kita akan bersihkan kawasan ini dan kita akan benah kembali rumah-rumah yang telah terbakar ini. Setelah selesai proses siasatan oleh unit forensik Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sarawak, kerja-kerja pemeriksaan tapak kebakaran akan dilakukan segera. Menurut perbincangan dan mesyuarat penyelarasan bersama JKK semalam Uh, ...projek ataupun uh, rumah ini akan dibangunkan secara gotong-royong... ...untuk memudahkan uh, setiap keluarga itu membuat tempat tinggal sementara. Lah. Sementara itu, uh, kita akan di pihak jawatan kuasa pengurusan bencana daerah... ...akan membuat laporan susulan kepada pihak uh, jawatan kuasa pengurusan bahagian... ...dan seterusnya untuk uh, proses ataupun... Uh, urusan di peringkat atasan untuk bantuan-bantuan seterusnya terutamanya untuk membangunkan rumah mereka dalam yang secara kesal dalam jangka masa panjang. Sementara itu, Timbalan Menteri Utiliti Telekomunikasi Datuk Liwan Lagang yang juga adun belaga turut menyumbang RM8,000 masing-masing RM500 kepada setiap pintu. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Wilson Uga Kumbong yang juga ahli Parlimen Hulu Rejang dijadual akan ke lokasi kejadian esok. Tiada satu harta pusaka peninggalan keluarga yang dapat diselamatkan. Kini hanya tinggal sehelai sepinggang. Itu antara yang dikongsikan penduduk terjejas kebakaran Agang Icau, Blok F, Umar Baha, penempatan semula bakun BRS, Sungai Asap yang terjadi pada petang Kamis lalu. Jadi saya amat sedih lah sebab saya sampai di tempat ini tinggal tiang aja rumah saya dan Keseluruhan blok F itu, jadi saya sangat sedih lah dengan kejadian ini. Apa boleh buat? Sebab kita tidak tahu bila akan berlaku musibah yang sebeginilah. Jadi, harapan saya, kalau boleh, bantulah kami yang kena mangsa kebakaran inilah. Pada kejadian kebakaran itu, beliau dan keluarganya berada di Belaga dan bergegas pulang ke rumah panjang tersebut. Namun, segalanya musnah sepenuhnya. Namun, hasil kepantasan dan bantuan semua penduduk, usaha pemadaman api awal oleh pihak pasukan bomba sukarela Umadaro berjaya mengelakkan api merebak ke blok-blok rumah panjang yang lain. Menurut Ketua Bomba Sukarela Umadaro, Tirah Lawai, pihaknya berdepan masalah pilih bomba yang agak jauh dari lokasi Ekoran itu, mereka terpaksa menggunakan sambungan yang panjang untuk melakukan pemadaman dan mengawal api. Saya harap jabatan yang berkaitan dengan ini tolong tambahkanlah pili bomba di setiap kampung di kawasan asap Apokoyan. Jadi satu lagi perkara yang saya ingin beritahu taulah minta kerjaan negeri maupun federal mempercepatkanlah balai bomba di kawasan asap uh -huh. kerana kita sebagai uh, bomba skorila di asap hanyalah uh, membantu setakat apa yang kita dapat membantu uh -huh. begitu juga bomba yang dari belaga datang ke kawasan asap uh -huh. memakan masa satu jam setengah uh -huh. ataupun satu, dua jam uh -huh. jadi sangatlah jauh uh -huh. bagi saya uh, semalam kita dapat bersyukurlah dapat memadam uh, api dengan satu jam lebih kita api ketika ini penduduk terjejas seramai 83 orang menumpang di rumah saudara mara terdekat sementara menunggu pembinaan semula rumah Merancakkan sektor pelancongan di BAU, empat acara setahun peringkat antarabangsa dirancang diadakan di Redems BAU. Pengurusi pusat Redems BAU, Datuk Peter Nanzian Ngusi berkata, dengan 25 tahun penubuhan kampung budaya Bidayuh itu, beliau percaya sudah tiba masanya lokasi itu dimajukan secara serius. Um, Empat acara itu adalah International Tribal Festival, Praise Music Festival, Spartan Race dan juga Festival Makanan. International Spartan Run. Last year they managed to get only 1,007 runners, 1,100 runners. This year they target about at least 3,000 runners to, to, to to run here to do the uh, international Spartan Run 2023 here. Then we also propose that our annual Gawai Carnival Day, uh, uh, for this year we will propose to the state to here dengan adanya pelan komprehensif seperti itu akan berupaya meletakkan kawasan bau ke peta pelancongan Malaysia. Bercakap kepada pemerintah pada sedang media di redeem bau dedahnya lagi 26 juta ringgit telah dibelanjakan bagi pembangunan pusat itu sejak ditubuhkan. Dalam pada itu, sebenar 25 tahun penubuhan pusat itu, festival serentak tiga dalam satu akan diadakan pada 13 hingga 15 hari bulan ini. Sebutan tiga hari itu meliputi perasmian Kampung Budaya Bidayu, Gawai Bani Redims dan sambutan ke-25 Redims. Premier Sarawak, Datuk Pentinggi Tan Sri Abang Jori Tun Openg dijangka merasmikan festival itu pada 14 hari bulan ini. Dengan itu sekian berita dari Sarawak. Salam perpaduan dan kita kembali bersama Sahih di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Vi. Program Hawa Honoring a Woman's Ambition memfokuskan pemekasaan daya saing dan keyakinan bagi mengembangkan kemahiran baru wanita. Program melibatkan 100 peserta itu didedahkan dengan aspek peningkatan pengetahuan dan motivasi selain kemahiran kepimpinan. Pengarah Jabatan Pendidikan Transnational, Institut Pendidikan Berterusan dan Pengajian Profesional ISAPS, UITM Alam Dr. Wan Norbani Wan Nordin berkata, Program berkenaan menjadi platform ke arah merealisasikan matlamat berkenaan. Menumpukan uh, kepada bukan hanya dari segi fizikal, tapi dari segi mental dan juga dari segi uh, untuk meningkatkan pengetahuan, and then untuk motivasi dari segi skill-skill uh, lah, skill-skill yang diperlukan, leadership skill especially is important uh, untuk kita uh, inspire pemimpin-pemimpin uh, muda dari golongan wanita. Peserta turut didedahkan dengan perkongsian keterampilan diri gaya profesional dan program pemekasaan kesihatan. Bukan sahaja luaran tetapi also dalaman. So we talk about fitness, makeup dan juga kita nak bantu diorang tahu apa bantuan yang diorang boleh perlukan sebab kita datangkan juga mentor daripada Girls for Girls. Kehangatan aksi separuh akhir pertama malam ini antara skuad Harimau Melaya yang menerima kunjungan Thailand makin terasa. 59,000 penyokong bakal membanjiri Stadium Nasional Bukit Jalil bagi melihat skuad pimpinan Kim Pan Gon membawa bekalan selesa ke Bangkok nanti. Untuk mendapatkan suasana di pekarangan stadium, kita terus bersama wartawan Alif Ashraf Kamano yang kini berada di sana. Silakan Alif. Baik, terima kasih. Saya di Angkasa Puri. Siapa-siapa pun kesebelasan utama yang bakal diturunkan jurulatih Kim Panggon pada perlawanan menentang Thailand malam ini, penyokong bola sepak Tanah air sudah tentu inginkan aksi yang cukup membanggakan selain meraih keputusan cemelang. Kemenangan bergaya tempoh hari ketika menentang Singapura, boleh saya katakan, antara permulaan tahun 2023 yang terbaik untuk skuad Kim Panggon meneruskan Uh, kemenangan untuk kejohanan-kejohanan yang akan datang. Dan kini uh, saya uh, berdiri di tengah-tengah segelintir penyokong-penyokong Tegah Harimau Malaya yang telah pun hadir awal ke stadium sejak boleh katakan sejak tengah hari tadi mereka sudah berkumpul di sini. Assalamualaikum. Encik, boleh boleh saya tahu nama encik? Uh... Okey, saya uh, Syahiran daripada Bangi. Uh, dan uh, ini sejak daripada grouping lagi saya uh, tanpa miss lah untuk hadir ke SNBJ ni. Okay, boleh, uh, mungkin Encik, Encik boleh uh, suarakan apakah harapan besar uh, bukan sahaja Encik dan semua peminat-peminat uh, Harimau Malaya yang turun ke stadium malam ini? Okey, untuk harapan saya, uh, saya mengharapkan uh, gameplay malam ni yang terbaik lah daripada kedua-dua pasukan terutamanya Harimau Malaya. Lah. Okey, dan uh, saya mengharapkan kemenangan 3-0 oleh pihak ya, Harimau Malaya. Okey, uh, kita boleh katakan uh, sepanjang kempen Piala FF kali ini, semua pemain telah memberikan yang terbaik dan secara peribadi siapakah ataupun pemain manakah yang paling menonjol dan kenapa? Okey, bagi saya uh, pemain yang paling menonjol adalah Faizal Halim lah Miki. dan uh, dia menunjukkan satu permainan yang sangat baik daripada grouping sampai ke separuh akhir lah. dan malam ni saya marakan dia skor satu biji. Yes. Yeah untuk Faiz Alim. Okey baik kita tahu pasukan Thailand merupakan satu pasukan yang sukar untuk dijinakkan. Tapi secara peribadi di manakah kelebihan yang skuad kebangsaan ada untuk kita tundukkan Thailand malam ini? Of course kelebihan yang kita adalah player ke-12 Harimau Malaya. Ini dia. Baik, terima kasih Cik. Baik, uh, selang uh, mungkin uh, jadi tinggal berapa jam sahaja lagi sebelum sepak mula bagi perlawanan separuh akhir pertama bermula di antara skuad Kim Manggon menentang Thailand pada malam ini. Ayuh sama-sama rakyat Malaysia kita sokong sepenuh sepenuhnya buat skuad Kim Manggon untuk meraih kemenangan pada malam ini. Kita kembali ke Angkat Sepuri bersama saya. Silakan saya. Malaysia 3. Thailand kosong. Harimau Melaya teruskan kemenangan. Okey, kepada tim Harimau Malaya, gulak menentang Thailand. Harimau Malaya. Bangkit Harimau Malaya. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Teruskan kemenangan. Ayo, Harimau Malaya teruskan, teruskan kemenangan. Perlawanan bola sepak Piala AFF Mitsubishi Electric 2022. Amukan Harimau Melaya terus menggegar gawang dengan aksi sengit yang menggerunkan. Sabtu, 7 Januari, saksikan perlawanan separuh akhir satu Malaysia bertemu Thailand 8.45 minit malam di TV2 dan saluran sukan RTM. Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Click. kemasukan 3.2 juta pelancong ke Langkawi tahun ini dianggap realistik dan mampu dicapai. Keyakinan itu didorong data kemasukan pelancong yang melepasi sasaran 2.5 juta pengunjung sepanjang tahun lalu. Ikuti laporan disediakan Muhammad Najib Masrul. Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Langkawi Lada, Nasaruddin Abdul Muttalib berkata, pelbagai program direncana bagi mengekalkan status Langkawi sebagai pulau terbaik di Asia Tenggara dan destinasi percutian tumpuan. Selain optimis sasaran pengunjung berjaya dicapai, Lada tetap berperanan besar menjaga keselamatan pelancong dan penduduk tempatan daripada wabak COVID-19. Langkawi misalnya kita telah pun mempunyai pengalaman dalam mengendalikan Langkawi International Travel Bubble yang uh, yang lalu di mana kita mengenakan SOP-SOP yang munasabah yang dapat menyekat uh, kemasukan ataupun uh, merebaknya penularan uh, wabak COVID-19 daripada uh, negara luar. Bagi penggiat industri pelancongan Peningkatan jumlah pengunjung ke Langkawi mampu dicapai sekiranya kekerapan perjalanan pengangkutan utama ke Langkawi dipertingkat. Belanda itu 3.2 juta pelancong akan datang ke Langkawi pada tahun ini adalah manasabah. Tetapi ada beberapa perkara yang kita perlu tengok. Eh? Kita boleh tengok dia boleh meningkat lagi. Yang daripada tadi sahabat-sahabat saya yang beritahu tadi kita target lebih kurang 4 juta. InsyaAllah pasal kita ada 5 pada bulan 5 ni. Target tu memang realistik. Tapi kalau kena ikut dengan kepadatan kita untuk menjana ekonomi bersama, untuk nak sustain kita punya perniagaan, kita perlukan lebih daripada itu. That's why kita punya grup target 4 juta. Walaupun target oleh badan kuasa tercapai, namun angka yang disebut itu boleh bertambah jika bakal pelancong tidak menghadapi masalah untuk masuk ke Langkawi terutama sekali melalui jalan laut. Perkhidmatan feri adalah jalan masuk utama kepada pelancong yang ingin masuk ke Pulau Langkawi selain perkhidmatan pengurutan udara yang disediakan oleh beberapa syarikat penerbangan melalui lapangan terbang atau masalah Langkawi. Setakat ini, purata pergerakan feri Kelangkawi adalah antara empat hingga lapan kali sehari mengikut kepada keadaan alur pelayaran di terminal feri Kuala Kedah dan Kuala Perlis. Muhammad Najib Mazhur, RTM Sebuah keluarga di kampung Pidampat, Jitra Kedah tinggal selai sepinggang selepas kediaman mereka musnah dalam kebakaran tengah hari tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Jitra, Bustan Karudin berkata dua jentera bomba dan penyelamat dari BBP Arau dan Jitra bergegas ke lokasi kejadian sebaik dihubungi. Dibantu 10 anggota, pihaknya mengambil tindakan pantas memadamkan kebakaran dan mengawalnya daripada merebak. Turut musnah dalam kebakaran itu ialah tiga kereta dan dua motosikal. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan punca kejadian masih dalam siasatan. Berita wilayah berakhir di sini dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my yang sahih di RTM. Assalamualaikum dan salam perpaduan.